Zafrul, macam mana kamu tanda tangan perjanjian satu trilion ini? Kamu baca agreement pun kamu tak faham, Zafrul. La ilaha illallah. Malaysia hari ini menegaskan pendirian bahawa setiap keputusan berkaitan sekatan perdagangan di bawah perjanjian perdagangan timbal balik dengan Amerika Syarikat akan terus berpaksikan kepada kepentingan negara. Perjanjian yang diumumkan pada 26 Oktober lalu bersama Amerika Syarikat itu disandarkan kepada Trade and Investment Framework Agreement 2004 dengan fokus meningkatkan akses pasaran, pelaburan serta kerjasama dalam sektor strategik termasuk digital, tenaga dan mineral kritikal. Bagaimanapun, aktivis politik rakyat Isyam Jalil dalam reaksinya menyatakan bahawa kenyataan Menteri Pelaburan Perdagangan dan Industri Tengku Dato' Sri Zafrul Abdul Aziz jelas menunjukkan Malaysia hanya akan bertindak jika sesuatu sekatan memberi kesan kepada ekonomi berkongsi atau keselamatan negara. Katanya jaminan tersebut membuktikan bahawa segala keputusan masih berada dalam pertimbangan Malaysia sekaligus menolak dakwaan bahawa perjanjian berkenaan boleh menjejaskan kedaulatan negara. Dalam masa tak sampai dua hari, Presiden Amerika datang ke sini telah berjaya menandatangani perjanjian dengan kerajaan kita yang melibatkan begitu banyak konsesi Malaysia terpaksa bagi kepada Amerika dalam jumlah beberapa tahun ini berjumlah 1 trilion ringgit sedangkan apa faedah yang kita dapat kononnya tarif kita diturunkan Amerika mengatakan mengenakan tarif kita 24% top so, apabila kita berunding dia kata turunkan 19% 5% diturunkan kita rasa gembira Yang tentukan 24% Amerika Yang turunkan 19% itu Amerika juga Tetapi kita bagi concession yang begitu banyak kepada negara ini Kita akan bagi berpuluh Kita akan beli berpuluh bilion Berpuluh buah poin dari Amerika Petronas ini Mencari gali minyak dan gas kita jumpa di perairan kita dan di negara lain. Petronas. Tapi bagaimana perjanjian kita dengan Amerika ini, Amerika mengenakan syarat Petronas kena beli LNG. Gas asli cair, LNG. Petronas kena beli daripada Amerika setiap tahun. Sebanyak 3.4 bilion US. Bukan ringgit. Ini satu penyerahan. Ini kata negara kita berdeka berdaulat. Bagaimana ini? Yang amat berhormat tambur. Apa sudah jadi kepada ini? Beratus tahun negara kita mempertahankan melawan Belanda, Portugis, Inggris. Kita berdeka. Tapi hari ini Trump datang yang menjahadamkan Gaza, bumi Palestin. Kita Sabot mereka dan kita serahkan kekayaan kita. Ini pemunggahan. Ini pemunggahan harta negara miskin Malaysia ke Amerika. Ini tidak boleh. Yo, saya kritik. Saya tak tahu apa jadi pada saya selepas ini. Tapi Yo, saya baru. tidak setuju. Bagaimana ada syarat Amerika kenakan bahawa ikut perjanjian kita mesti jual nadir bumi kita ke Amerika. Tiada siapa boleh menghalang. Mana boleh dia mengenakan syarat sedemikian. Ini yang perundang-perundang ini. Menteri Miti ini. Apa yang mereka runding ini. Ini penggadaian negara kita. Ini memalukan. Kena jawab di sini. Betul lah. Kita memang ada sopan santun, berbudi bahasa. Kena menari tetapi tanpa sebutir bom tanpa senapang tanpa apa-apa teram turun ke bawah ini kita menyerahkan ekonomi kita menyerahkan kekayaan negara kita 1 trilion ringgit sedangkan setiap tahun kita berhempas pulas lembaga hasil dalam negeri kena cak kutip kastam kena putip semuanya nanti kita bagi kepada mereka Petronas bergaduh dengan setengah negeri tak bayar royalti pada Kelantan, tak bayar royalti kepada Terengganu, mungkir pada Sabah, mungkir pada Sarawak, kita bergaduh sama sendiri tapi berbilion kita bagi pada Amerika. Macam mana kamu tanda tangan perjanjian 1 trilion ini? Kamu baca agreement pun kamu tak faham Zafrul. La ilaha illallah. Yang dipetik ialah klausa 5.1. Apa kandungan klausa 5.1 ni? Ya. Ini cuma petik ayat pertama dan sebahagian ayat kedua. Dan kononnya kalau US kenakan sekatan kepada mana-mana negara, Malaysia ni automatik kena ikut. Jom, ya. kita baca sama-sama klausa ini. Saya ulang frasa terakhir. To address a shared economic or national security concern. Apa maksudnya? Maksudnya, sekatan ini perlu untuk menangani isu keselamatan negara dan ekonomi bersama. Ya kata kunci di sini bersama maksudnya kalau isu tersebut hanya memberi kesan kepada keselamatan negara dan ekonomi Amerika Syarikat tetapi tidak memberi impak kepada keselamatan negara dan ekonomi Malaysia kita tak perlu pertimbangkan Zafrul patutlah kita punya perjanjian trade agreement dengan Amerika ni kelaut kamu baca agreement pun tak faham Zafrul saya baru tengok kamu punya video semalam eh berkenaan dengan artikel 51 complementary action ini. Ha, baca dekat sini tuan-tuan. If the United States imposes a custom duty quota provision fee charge or other imposed restriction on a good or service of a third country and consider that such measure relevant to protecting the economy or national security of the United States and its intent to notify such measure to Malaysia for the purpose of economic and national security alignment. Upon receiving such notification from the United States, Malaysia shall adopt or maintain a measure with equivalent restriction effect as a measure adopted by the United States or agree to timeline for implementation that is acceptable to both parties to address a shared economic or national security concern guided by principle of goodwill and a shared commitment to enhancing bilateral relations between the United States and Malaysia. Kamu nombor satu, kamu cakap yang ahli politik komen pasal ini, eh? ahli politik PN siapa dah tu, kan kamu kata pada ni dia dia tak baca habis kononnya kamu ah ha? lepas tu kamu cakap uh, dekat situ ada perkataan to address a shared economic or national security concern so kamu kata bersama itu so maksudnya apa kamu nak cakap ini kalau amerika impose some restriction kepada negara ketiga lepas itu interpretasi kamu eh kalau kita tak share dia punya concern ini so kita tak payah layan benda ini itu interpretasi kamu itu bukannya apa yang dimaksudkan dalam perenggan ini, Zafrul. Perenggan ini, artikel ini maksudnya begini. Kalau Amerika impose restriction kepada negara ketiga, katakanlah negara China ke something, dia akan bagi tahu kita. Dia akan notify kita dan kita kena ikut. Lepas tu kita kena address concern dia ni secara bersama. Kamu tahu tak? Ha, sebab ayat last yang kamu tak baca habis, kamu yang tak baca habis. Ada cakap guided by principles of goodwill and a shared commitment to enhancing bilateral relation between the United States and Malaysia to address a shared economic and national security concern ni. Maksudnya apa? Kamu sama-sama dengan Amerika kena address benda ni bersama. Maksud keseluruhan perenggan ini sampailah ayat terakhir yang kamu tak baca itu. Maksudnya masalah dia menjadi masalah kita dan dia bersama dan kita kena address bersama masalah dia ini sebab berdasarkan kepada prinsipal untuk enhance kita punya bilateral relation kita punya apa orang kata relationship dengan Amerika lah. So, kalau kamu tak agree, maksudnya kamu tak be guided by the principle goodwill and shared commitment ini. Kamu tak ada commitment lah. So, sekarang keseluruhan perenggan ini maksudnya bukan dia cakap macam kamu faham itu. Maksudnya, oh kita tak payah buat lah kalau kita ingat ini bukan masalah kita. Dia kena masalah bersama je. Maksud ayat ini bukan begitu, Zafrul. Maksud perenggan ini, masalah dia menjadi masalah kita dan dia bersama dan kita kena address bersama dengan dia, guided by this principle. Sebab itulah kita punya trade agreement ni jadi merepek macam ini. Kamu baca perenggan pun kamu tak faham. Interpretasi kamu kesalah. Mungkin ada orang nasihat kamu tapi kamu tak nak dengar ke apa ni Zafrul. Contohnya, eh, katakanlah eh, kita nak bekerjasama dengan satu negara berkenaan REE. Dia nak melombong kat sini, lepas tu nak share teknologi dia berkenaan REE, refining dan sebagainya. Tapi Amerika tak bersetuju. Dia pun impose restriction kepada negara itu. Lepas itu, dia bagi tahu kita. Kita kena ikut Amerika ni sebab kita ada trade agreement untuk enhance bilateral relationship kita dengan Amerika. Bukannya kita kata, oh itu bukan masalah akulah. Ah, kau buat sendirilah. Lepas tu kau boleh say, say, no kepada Amerika ni. Dia kuasa besar, kamu dah sign. So interpretasi kamu yang bodoh ini ke yang akan diambil ataupun interpretasi dia. Dia kalau kamu tengok perjanjian, eh, contoh macam perjanjian NATO tau. Perjanjian NATO, satu attack kepada satu negara member itu menjadi masalah dia bersama. So, dia bersama-sama. Walaupun orang ada satu negara lain, attack negara lain dalam member NATO kalau tak ada kena-mengena dengan kamu. Tapi ia menjadi masalah kamu bersama. Shared issue, shared concern. Kamu tahu tak? Ah ha, Bukannya eh, oh kita dah sign ini, lepas tu negara itu yang jauh daripada kita kena serang, walaupun kita member NATO ni, itu masalah dia lah, bukan masalah kita bersama. Bukan macam itu. Maksud itu, samalah macam ini. Kalau orang tu kena serang, dia menjadi masalah bersama. Ataupun kalau ada concern, concern bersama, ya walaupun kamu tak ada kena mengena dengan kamu, sebab kamu dah sign ini, it becomes your shed, so you have to address it together, bersama. Kamu faham tak? So dalam ini pun, ia membawa maksud begitu Bacalah keseluruhan perenggan ini Maksudnya masalah dia Menjadi masalah kita dan dia bersama So kita kena address bersama Lepas tu kita pula kena jadi macai dia pula Kamu ni fikir ke tidak benda ini? Macam mana kamu sign? Baca perenggan ini pun kamu tak faham, Zafrul! Uh, kalau United States impose custom duty, masalah dia menjadi masalah kita. Tapi kalau kita ada masalah yang sama, kita nak impose kepada third party, dia tak ada tulis masalah kita menjadi masalah dia. Perenggan ini maksudnya masalah dia menjadi masalah kita bersama. Bukannya masalah kita pula, kalau kita ada masalah dengan third country, dia menjadi masalah dia pula. Kamu baca lah betul-betul Zafrul, -betul. Zafrul Macam mana lah kau ni jadi menteri Jadi CEO bank apa semua Benda macam ni simple pun kau tak faham